Saya tengok Syekh Muhammad Saleh Ibn Usaimin. Oh, Masya Allah. Saya pergi ke Mekah buat umrah masa duduk di Jordan. Tengok orang mengajar kat dengan Kaabah. Ramai orang, ribu-ribu orang. Saya tengok dia mengajar Syekh Saleh Muhammad Saleh Ibn Usaimin. Saya tak tahu, tak kenal dia. Tak kenal, saya tengok. Saya tengok dia tu, ramai anak murid ni keliling ni. Orang Saudi yang tahu. Seragam yang pakaiannya, merah dan putih. Penuh keliling sampai duduk kat kaki-kaki dia. Orang tanya macam soalan, dia jawab entah macam komputer. Masalah ni terbagi ni. Tanya hadis-hadis ni hukumnya begini. Katakan perawi ni kata begini. Oh, saya tengok canggih hebat dia ni. Tak pernah tengok lagi saya duduk di Jordan. Tak pernah jumpa ulama macam tu. Saya tanya orang dekat tu, ni siapa dia? Dia kata, hang main mana sampai tak kenal orang. Dia marah kita, kita tanya dia. Dia kata, tak kenal. Hang mengaji di Universiti Madinah ya? Dia kata, aku mengaji di Jordan. Oh, hang tak kenal ni? Inilah Syekh Muhammad Saleh Ibn Usaimin. Oh, aku baca fatwa-fatwa dia. Ni aku tengok orang dia. Subhanallah, tuan-tuan. Hebat. Main geng-geng kat Malaysia ni pergi kata sesat. Hampa pun, hampa himpun semua mufti Malaysia ni. Semua alim ayat kaki dia pun tak ada ni. Sekat buku lali dia pun tak sampai. Hebat tuan-tuan. Lepas tu habis. Lepas tu saya mula ikut dia punya kuliah. Ikut. Kuliah dia pergi halaqah dia. Saya cium dia beberapa kali. Cium dia. Saya tengok dia tawaf. Dia tawaf Kaabah. Oh no, ribu-ribu jam orang yang tawaf dia. Tengah-tengah dia tawaf tu sekali ada satu orang India. Main sapu dah. Sapu-sapu India ni dia tak tahu apa. Dia tengok orang ramai, dia kira tu wali apa. Dia sapu Syekh Usaimin, dia sapu penuh badan. Syekh Usaimin suruh puli tahan itu. Dia kata, pegang dia tu meh. India tu dia, Syekh Usaimin tanya dia, lima dah. Kenapa hamba macam tu? Dia tak tahu apa India nak cakap. Arab dia tak kerti. Barakah dia kata. Syekh Usaimin kata, ana mafi barakah. Saya dia nak faham ke India tu tak boleh nak faham. Saya tak ada. Doa pada Allah. Allah dia tunjuk kamu. Subhanallah. Tu orang alim tuan-tuan. Ulama yang mengikut manhaj salaf. Kita ni tu dia suruh tangan, suruh cium. Ha? Boleh bagi sikit. Dia tak subhanallah. Polis jaga tuan-tuan. No. Orang ahli majlis fatwa, ahli majlis fatwa, kibar ulama Saudi. Kita duduk dekat baju dia. Jait ni. Jubah. Manusia tak ada kepentingan apa. Dia meninggal subhanallah, Syekh Usaimin. Dia ada janggut. Dia sakit barah. Orang nak bawa dia ke Amerika nak kena apa? Kimo. Dia kata, orang kata luruh habis rambut. Kata, Syekh tanya, janggut luruh tak? Janggut luruh. Saya malu jumpa Allah Ta'ala dalam keadaan tak berjanggut. Dia tak pergi. Tuan-tuan kita janggut dah bin cukup. Syekh Usaimin tuan-tuan subhanallah, alim salih, alim tuan-tuan Muhammad Saleh Ibn Usaimin. Saya selalu ikut halaqah dia. Orang ni hebat tuan-tuan. Sebab tu kadang-kadang kita ni orang duk kata lama-lama Saudi teruk. Hampa kata tu, hampa duk atas kursi empuk. Dia apa tu kalau nak kekayaan berpuluh kali ganda daripada hampa.
mufti-mufti Malaysia ni abang ni. Tetapi semua orang tu ada orang yang mujahid pada jalan Allah. Ibn Bas, dia mati baru orang tahu bahawasanya duit dia tu, gaji dia tu lah duk dibayar sebahagian daripada orang tu duk mandi jenazah orang apa di Perancis, masjid-masjid Perancis. Mati Ibn Bas tak sampai batas sebenarnya duit yang duk dapat sama ni duit gaji Ibn Bas, mufti Saudi tu. Sebab tu tuan-tuan, jaga lidah orang. Kita tak kenal para ulama, kita jangan cakap. Dan mereka telah membuktikan, mereka mengikut manhaj salafus salih, akhlak salaf, manhaj salaf. Al-Syeikh Muhammad Salih Ibn Usaimin, kena baca banyak tulisannya, buku-buku dia, baca terjemah Malaysia pun masuk banyak. Siapa rombongan dengan pegawai-pegawai agama Malaysia boleh nak sebut, tengok buku Muslimin nak pegang takut. Bukan nak baca, boleh baca ni, boleh baca ni, la ilaha illallah, hang baca lah. Seorang tu mufti bagi satu negeri, dia pergi nak beli buku, kitab, dia panggil budak Universiti Madinah, dia kata buku ni boleh baca. Hang lah mufti, hang lah baca, hang kena beritahu ke orang boleh baca ke tak. Hang sendiri takut nak baca, dia kata baca-baca sekali ada pengaruh apa pula, terkenal saya kalut. Dia takut ke diri dia. Budak Madinah tu dia tengok saya, lepas tu malam dia pergi hotel saya. Terus saya tu sesatu negeri dengan mufti tu, mufti tu tanya dia. Tapi kalau macam tu kita, tiba-tiba kita nak challenge orang di peringkat pengetahuan dia, semua keilmuan dia, kesalahan dia. Last saya sempat tengok, Masya Allah, sebab dia, saya terjemahkan untuk dia, untuk perwakilan Nusantara masa menjadi tetamu Malik Fahad, tetamu Malik Fahad. Jadi dia terjemah, subhanallah, orang dia tak besar janggut dia, soleh orang dia, dia menarik, dia mengajar masa ini, dia mengajar menarik, dia bergurau, dia apa, alim. Dia keluar, dia bangun jadi Ibn Usaimin nak jalan. Tuan-tuan tengok, dia berjalan tu penuh ni, perakam ni, sambil dia berjalan. Orang duk tanya dia, duk jawab fatwa. Sampai masjid, dia tengok, anak muka dia tolak orang semua, dia solat. Lepas dia solat, sekali habis solat, dia bangun nak pergi rumah, nak tunggu dia perakam keliling. Orang tak buang kesempatan, tanya dia macam-macam. Itulah kehidupan alim. Ini mufti dok pi buat lawak nanti apa. Bukan saya kata semualah mufti yang bagus-bagus ya.